Tu hak popit depan tu tukar lah pakai jeep bang. Oh. Ah, tak bisa. Ikut dia. Oh. Oh, dekat kau bang. Lagi sangat kan. Tu mata balik. Oh, tak kena. Oh, dia ada degan. Oh. Ambil jeep. Jangan lagi. Oh, sorry. Jangan sorry, jangan sorry. Aku lipat mati terus ya. Kalau aku buat klik lah. Tak ada dah. Lepas duk ho-ho, kita akan kita nak buat klik. Belakang. Ada yang tahu tak? Tahan tali dah tak?